Assalamualaikum dan selamat pagi bersama kami lagi dalam Sejahtera Asia 30 Mac 2021 16 Syakban 1442 Hijriah Bersama dengan saya hari ini Cikgu Azila, hari ini saya tidak mengajar saya bersama dengan pasangan host saya yeah. Syasha Denzlin oh, yeah. Betul sebutan nama betul, sebutan ya? Betul sebutan ha, betul, perfect dia <laughs> Ha, nama dia canggih ya. So hari ini bertemu lagi dengan kami berdua. Hari itu baru baru je Ahad kan kita, ya, kita di kita bersama uh, di si, uh, bersiaran bersama dan semalam oh, harap si lejuklah nampak muka kami ajak-ajak ya, ya, dalam dalam uh, TV Ya ha, semalam kita baru saja belajar belajar matematik. Hari ini saya duduk di sini pula uh, tukar kerja sikit. Ha, mengubah jadi mengubah posisi ya, dari belakang. Ha, uh, sekarang duduk, duduk di sini pula. Okey, uh, pada saya lah dan pada kami uh, Tim sejahtera Asia, Sejahtera Asia ini adalah wadah untuk kita menyebarkan permulaan yang baik untuk hari anda semua yang menonton kita pada pagi ini seluruh rakyat Malaysia khususnya dan amnya adalah kepada semua yang sedang menonton amnya ah am khususnya yeah, khususnya <laughs> amnya, boleh Dah terbalik dah kelak kan <laughs> okay. yang yang menonton kita pada pagi ini jadi antara perkara yang boleh saya pesan eh kepada hmm. semua adalah especially kepada the young generation anak-anak muda zaman umur kita lah kan anak-anak yeah. yang generation yang. kan yeah. ha, masa yeah. yang lagi adalah ah cikgu ni kan dia selalu pesan macam ni pada anak murid uh, Bangun awal pagi hmm. uh, Jadikan tabiat bangun awal pagi Ini sebagai kemestian Dan rutin kita Mungkin hari ini cuti sekolah Bagi budak-budak ah, sekolah Betul, ini. seminggu uh, cuti Tapi jangan jadikan itu alasan Untuk skip bangun awal pagi Ya, yeah, betul Pukul 12 itu bukan bangun pagi maksudnya uh, Itu kan? dah namanya. bangun tengah hari dah hmm, ngando, orang tengah. Kata, orang ah, ngando kata orang sawak madah Ngando kata orang sawak kita kan <laughs> Jadi uh, bangun pagi ini uh, Kalau kita lihat ya Orang-orang berjaya yang besar-besar dalam dunia ini nama-nama besar sekarang ini yang popular Elon Musk, mm -hmm. uh, Bill Gates. Saya saya punya idola atau siapa tahu? Ah uh, Mr Rowan Atkinson. Yeah. Uh, tahu tak tahu tak? Ah uh, Mr. Mr Bean. Bean. Uh, dia pun memang sangat uh, apa ni uh, me -me menitik beratkan. Menitik beratkan Bangun pagi bangun ya. Pagi. Uh, okey. Ada bukan apa, -apa saja? Sah hmm. Ah, bukan tu saja. Ah, uh, jangan lupa untuk bersama kami di TVS saluran 122 Astro dan My Free seperti yang Cik Guazila bagi tahu tadi. Ah, uh, ini merupakan satu platform yang akan menyalurkan informasi yang terkini dan juga ah, uh, seperti yang uh, kita semua tahu, bangun pagi ni uh, bukan setakat bangun pagi saja tapi uh, tonton-tontonlah Sejahtera Asia untuk melihat muka uh, saya dan Cikgu Azila yeah. dan juga beberapa lagi host-host anda. Hmm. Beri kami peluang untuk mengindahkan dan menceriakan pagi anda dan itu akan menjadikan permulaan hari yang ah, baik insya-Allah. insya, Allah. insya Allah. Okay. Okay, yeah. baiklah. Kita dah uh, bagikan kata-kata sapaan kepada para penonton. Mungkin uh, selepas ini uh, Cikgu Azila uh, mulakan diberikan kepada perkembangan COVID-19 di Malaysia. Silakan. Okey, perkembangan COVID-19 di seluruh Malaysia semalam menyaksikan penurunan kes alhamdulillah, alhamdulillah. iaitu 941 dan ini adalah kes yang paling rendah dicatatkan pada tahun ini. Terakhir sekali, kes di bawah 1000 adalah pada 9 Disember 2020 dan ini menjadikan semua kes keseluruhan kes adalah 342885 tak dilupakan juga adalah kes sembuh semalam adalah 1097 jumlah sembuh sekarang ini meningkat kepada 3327406 kes semalam hanya empat negeri yang mencatatkan tiga angka iaitu Selangor 219 Sarawak 192 Johor 171 dan Pulau Pinang 164 ini menunjukkan satu trend terbaru yang agak membuat kita rasa a little bit positif mm -hmm. kerana sekarang negeri-negeri yang mencatatkan tiga angka pun sikit dan dia punya angka keseluruhan menurun. Okey, Syasha mungkin yeah. nak berkongsi kepada kita untuk Sarawak pula. Hmm, kalau di Sarawak semalam telah melaporkan sebanyak 192 kes uh, yang uh, dikesan iaitu di daerah-daerah antaranya adalah daerah Miri sebanyak 47 kes, Bintulu 38 kes, Sibu 33 kes, Kuching 23 kes, Semarahan 13, Sri Aman 8 kes, Kenawit dan Serian masing-masing mencatatkan 7 kes. Sarike 6 kes, Kapit 4 kes, Sebau 2 kes, Bau, Lawas, Marudi dan Subis masing-masing mencatatkan 1 kes dan ini telah menjadikan jumlah keseluruhan meningkat kepada 16,061 kes dan selain itu terdapat juga 2 kematian baharu melibatkan jangkitan COVID-19 dan menjadikan jumlah kematian akibat jangkitan ini telah meningkat seramai 105 orang dan semalam juga Jabatan Kesihatan Negeri Sarawak telah mengisytiharkan satu lagi kluster baru iaitu kluster Taman Vista Grow Sri Aman. Akhir sekali, Jawatan Pengurusan Bencana Negeri telah menambatkan tempoh PKPD Kampung Bintau Ulu dan Tengah kerana memandangkan keputusan saringan kedua tidak mendapati sebarang kes positif yang baharu alhamdulillah tapi walaupun bagaimanapun kita masih lagi belum menang sebab Sarawak masih mencatatkan tiga angka dan oleh itu saya ingin menyeru kepada semua untuk mematuhi SOP yang telah ditetapkan dan bukan itu saja cikgu Azizilah ya. kita seperti sedia maklum eh uh, kes covid-19 ni ada yang bergejala dan ada yang tidak bergejala ya, jadi ya, yang ya, paling ya. membimbangkan kita pada ketika ini adalah hmm. yang tidak bergejala ni ya, ha ya dia tak nampak dan ya. kita tak tahu eh macam mana kadang-kadang ya, kita pun mungkin terlepas pandang. Kadang-kadang kita ni terlepas pandang mungkin dengan SOP, dengan kadang-kadang rasa nak keluar tu kuat sangat. Ah betul. Kan? Sik dapat ditahan-tahan. dapat ditahan-tahan. Dan uh, sekali lagi ya kita nak ingatkan ah apa yang yeah. kita ruai-ruai hari ini, apa yang kita inform kepada masyarakat bukanlah untuk menakutkan. Okay, ya, tidak. bukanlah untuk memulakan dengan aduh bimbangnya COVID-19 makin naik mm -hmm. kes apa semua. Eh, tak, tak, tak turun hari ini tak, turun, tak, turun, turun turun turun. Okay. Tapi Aa. perlu uh, satu pencegahan, langkah pencegahan ya, sebenarnya. Daripada itu, apabila kita dah sampaikan informasi begini, mm -hmm. mungkin itu adalah apa ni memberikan idea ya, kepada betul. orang kita bahawa SOP itu mesti ya, ya mesti diutamakan, diutamakan. sekarang Aa. ini. Jangan rasa kejagoan nak keluar ya benar-benar. Ya betul lah. jaga Aa. penjarakan satu meter. Lepas tu guna pelitup muka. Sentiasa cuci tangan. Hmm. Itulah antara salah satu SOP yang perlu kita lakukan. Iya. Dan kita masuk ke bahagian news ya. berita kita yang mungkin sahaja ada ah. yang nak dikongsikan. Untuk uh... Perkongsian yang seterusnya adalah satu pengumuman iaitu pendaftaran pekerja untuk program vaksinasi COVID-19 iaitu semua majikan termasuk industri perkhidmatan, perhotelan, pembinaan, pembuatan dan sektor perladangan wajib mendaftarkan pekerja mereka dan menghantarkan senarai nama pekerja kepada pejabat residen bahagian yang terdekat sebelum 12 April 2021. Jadi jangan lupa untuk membuat pendaftaran seperti yang telah dinyatakan tadi. Hmm, news yang kedua pula adalah tentang kebakaran di Sibu. Seorang rentung dalam kebakaran yang membabitkan dua blok rumah kayu yang terdiri daripada 14 unit di Jalan Tiong Hua semalam uh -huh. dan mayat mangsa ditemui sekitar pukul 7 pagi. Walau bagaimanapun, identiti mayat masih belum dapat dikenal pasti dan mayat dibawa untuk tindakan lanjut ke Hospital Sibu. Kejadian uh -huh. kebakaran ini memusnahkan dua deretan rumah kayu yang dibina pada zaman penjajahan lagi uh -huh. dan berlaku kira-kira pukul 2 pagi. Ah ha, dini hari. Hmm. Dini hari. Hmm. Okey, dan seterusnya kita akan masuk ke segmen yang pertama iaitu uh, tak sebelum tu, uh, kita nak bagi tahu uh, segmen yang akan kita kupaskan pada hari ini ya, iaitu ya. yang pertama adalah penyakit encephalitis Jepun dan juga kejayaan anak Sarawak dalam bidang STEM. Ya. Ha, tapi sebelum itu kita akan kita akan pergi kita akan bersama dengan, dengan Sharon untuk, uh, stem tadi Aa, kan untuk stem uh, tadi anak tu anak serawak dalam stem yeah. bersama dengan Sharon uh, hmm. rakan hos kita yang membual yeah. uh, guest kita untuk tajuk ini yeah. iaitu tajuk kita terus tulus dengan dengan kejayaan uh, anak serawak dalam bidang stem stem okey saksikan Okey, anda masih bersama saya lagi, Sharon Kezia dalam siaran Sejahtera Asia. Dengan topik kita pada hari ini ialah kejayaan anak Sarawak dalam bidang STEM bersama dengan Profesor IRTS Dr. Sharifah Rafidah Dato' Wan Alwi. Atau lebih mestilah dikenali sebagai Profesor di Pusat Pengajian Kimia dan Tenaga Kejuruteraan Universiti Teknologi Malaysia. Apa khabar Prof? Sehat, Alhamdulillah. Ah, terima kasih kerana sudi bersama kita dalam siaran Sejahtera Asia. Terima kasih jemput saya. <laughs> Jadi Prof, macam mana sehat di sana? Bagaimana sehat. keadaan di sana? Ya. Mas okay. Masih melakukan pembelajaran dari rumah ke? Ah, for now, uh, UTM is still conducting online learning lah for most, unless hmm. except for labs, yeah. Jadi kita sangat bertuah pada hari ini kerana Prof. Dr. Sharifah Rafidah sudi bersama kita pada hari ini. Jadi bagi anda yang belum mengenali Prof. Dr. Sharifah Rafidah, Prof. merupakan pakar dalam kejuteraan sistem proses dengan penekanan pada sumber pemuliharaan. Banyak anugerah dan pencapaian yang telah dicapai beliau. Antaranya ialah Anugerah International Women Award bersempena dengan Hari Wanita Antarabangsa 2021 yang baru-baru ini diterima pada 7 17 Mac. Tanya saya ucapkan ya Prof. Jadi Prof, apakah perasaan apabila mendapat anugerah tersebut? Um, Alhamdulillah lah rasa gembira sangat dan bersyukur sangat and, dan saya harap benda ni akan menjadi lebih banyak inspirasi lah untuk Sarawakian dan all the women scientists out there. Uh, ada pernah penyangka tak bahawa Prof akan mendapat anugerah tersebut? Uh, memang tak pernah sangka sebelum ni bila buat research uh, basically we we just want to do as best as we can in our research and so on so saya rasa benda ni memang amat saya tak sanggalah boleh dapat oh, alhamdulillah setakat ayalah, ayalah rezeki prof lah untuk mendapat anugerah tersebut dan menjadi satu inspirasi khususnya buat wanita-wanita di Sarawak. Jadi ah uh, seperti yang kita sedia maklum prof, uh, pengajian kejuruteraan kimia sains dan teknologi dipelopori oleh kaum Adam. Kalau kita lihat bilangan wanita terbabit dalam sektor teknikal dan kejuruteraan mm -hmm. masih rendah iaitu 30% berbanding lebih 70% graduan wanita mendaftar di institut pengajian tinggi setiap tahun berdasarkan data Institut Pengajian Tinggi Awam. Jadi boleh Prof kongsikan dari mana, apa yang mendorong Prof untuk um, uh, meminati bidang pengajian kejuruteraan kimia yang kita sedia maklum dipelopori oleh kaum Adam ni. Uh, basically, uh, when I was in my Form 5, uh, there, there is this carrier talk by the oil and gas company. Mm. So, uh, during this carrier talk uh, by this oil and gas company, they promote this chemical engineering uh, to all the students. So, what happened was, I was inspired uh, looking at how uh, they managed to build such uh, very big refinery processes uh, by this chemical engineer. And from that on, um, uh, i was also privileged to be um, apa, untuk, under the sponsorship of uh, international uh, diploma Inter international baccalaureate so because of that uh, i continued to pursue my uh, degree in chemical engineering and i found out that this is the right degree for me i enjoy being a chemical engineering mm -hmm. i do not think that chemical engineering is uh, mostly is Macam you kata tadi It's conquered by Adam Because uh, In my opinion When I was doing my study A lot of Aha. my colleagues Aha. Are also A woman <laughs> oh, yeah. Bagus yeah. A Walaupun woman. In the industry uh, Ramai lagi Kaum kaum Adam Tapi bagi saya uh, Chemical engineering Is also very very Suitable for women And even uh, Me and my colleagues A lot of us Kau, Kau baik saya semua Ramai Yang perempuan semua Chemical engineering So I would say oh, that bagus quite the balance Actually dala ada satu informasi yang amat berguna khususnya kepada pelajar-pelajar wanita yang mungkin mempunyai minati di bidang pengajian tapi mungkin hmm. uh, uh, fikiran mereka dimomok oleh uh, perkara yang seperti khabar angin yang mengatakan bahawa pengajian kimia ni uh, cenderung diminati oleh kaum lelaki ya tapi menurut si prof tu kita tahu wanita pun tidak kurang hebatnya ah ya. tengok terbukti depan kita hari ini. ada prof bersama kita hari ini. Ya. jadi prof apakah cabaran yang dihadapi semasa dalam pengajian Uh, I think as uh, dalam pengajian, I think as normal as other normal students, I'm I'm actually quite a normal person. Nak kata first class student, I'm also not a first class student lah. I'm a second upper student only. Jadi bagi saya dalam pengajian, especially at that time, uh, I was doing my uh, degree in University of Manchester, the United Kingdom under the scholarship of MARA. So I think the goal is that uh, you have to be passion. Then bila pensyarah mengajar tu memang kena fokus mendengar. And uh, what I also learn is that not only we have to learn about the theories, we also have to learn about how to implement uh, the theories into the fundamental practical. So I really mm. appreciate it that uh, when I go in as a professor uh, bila saya join sebagai pensyarah uh, I join a lot mm. of consultancy projects. Jadi waktu degree tu uh, I learn a lot of theory. Mula-mula tu macam tak faham juga how to implement all these theories. But mm. uh, I realized that when I was doing a lot of projects after that real project consultancy and so on memang uh, all this knowledge is very useful and It's very, very important that you learn the basic fundamentals uh, when you are inside your undergraduate degrees. <laughs> Hmm, betul ah so asas tu yang yang penting ya, ya, ya the dan best, best saya, <laughs> saya saya setuju dengan prof apabila prof mengatakan bahawa untuk mengaplikasikan teori itu ke dalam praktikal tu adalah bukan sesuatu yang mudah ya kan prof hmm. uh, jadi uh, sepanjang hampir 20 tahun Perlibatan prof dalam bidang kejuruteraan kimia apakah antara kesukaran terbesar yang uh, prof pernah alami dalam dunia penyelidikan okey uh... In the research world, I think doing research, all research has its own challenge. Um, mm -hmm. In all the types of research. But I think, as a researcher, one of the ch biggest challenge that we have is in securing funding. So ni memang susah nak dapat funding walaupun ada government funding but it's very challenging yeah we have to compete with a lot of people so uh, funding is quite tough uh, especially if you are researcher and you have to compete with a lot and the next thing is sometimes you have funding but the problem is uh, nak dapatkan student pula yang bagus ha <laughs> ah. yeah, it's very hard to get good students nowadays and you'll be surprised ya yeah? kita ingat that uh, waktu to... COVID-19 ni uh, mungkin ramai yang tak ada kerja nak sambung study but uh, I, I found it that it is more difficult to get students uh, postgraduate students nowadays uh, during this COVID-19 mungkin sebab uh, lockdown ramai yang susah nak rentas daerah susah nak buat data collection susah nak buat lab so there, there is a big challenge in getting good research students but I do hope that uh, many students out there they are still interested to pursue their study uh, to master ke phd because this is where we teach the nation about how to do innovative thinking create something new instead of just doing something which is same thing lah so kalau kita masuk industri macam tu saja we are just implementing current technologies so yang kita hmm. kalau boleh uh, student kita yang postgraduate ni kita nak create them to create new technologies instead innovate and so on yeah? hmm, hmm, hmm jadi <laughs> uh, semasa pandemik berlangsung ni adakah geran mudah untuk didapati prof uh great yeah. masih okay uh, of masih course okay. you still have to compete and apply with uh, many applicant out there tapi mm -hmm. saya rasa opportunity insyaallah government is still trying to help as much as possible uh but mm -hmm. as i say it's a very competitive kadang-kadang dapat kadang-kadang tak dapat and yeah but but all researchers i believe they are trying to find means and ways lah yeah but mm -hmm. that that is a challenge by all researchers jadi betul lah seperti yang Prof katakan, bukan mudah untuk mendapat seorang pelajar yang betul betul komited. Sebab geran ni ada syarat-syarat dan kelayakan yang perlu ditepati untuk melayakkan diri mendapat geran, kan Prof. Jadi dari perspektif Prof sebagai seorang wanita Asia, apakah cabaran terbesar yang dihadapi oleh komuniti penyelidikan akademik hari ini dan bagaimana kita dapat memperbaikinya? Yeah. Alright uh, in my opinion uh, being in Malaysia I think we, we are quite lucky sebab so, Malaysia ni dia tak ada bias antara lelaki dan perempuan lah uh, if you are an excellent researcher uh, you can see that in the universities they don't have any bias standards macam perempuan dia tak beri ke apa so, so I do not see this kind of situations happening in Malaysia maybe in other countries so I think yeah. alhamdulillah uh, being a researcher in Malaysia we are quite privileged uh, To be living in this kind of environment in Malaysia. Uh, in terms of challenges by women, uh, mm -hmm. I believe it will be the work life balance. because uh -huh. as yeah because as you know especially yang baru-baru ni kan yang baru nak tadi uh -huh. dia at the same time you pun uh, early early stage of your family family punya development kan and uh -huh. when you have kids uh, that that will be very very challenging especially for example you nak pergi outstation. station uh, so so the challenge will be how do you balance your work and life uh complication yeah and i believe this is something that kalau lah uh, there is something that Malaysia can help maybe for example apa yang mungkin saya boleh suggest lah on top of my head ha, ha, ha. Yeah. that uh maybe for example sebab one of the things is contohnya lah ramai researcher ni kadang-kadang dia kena pergi outstation present conference uh meet, meet, yeah, industries uh, go to the societies and many other things so yeah. if for example there is some maybe extra allowance for family Ya, so sebagai contoh lah, kalau saya nak pergi um, outstation, normally kalau saya bawa, uh, I I bring my kids with me because I cannot leave them uh, at home <laughs> for several days, okay. for example one uh -huh. week. So uh -huh. what happen is I have to uh, take out my own money ya yeah, to to pay for the extra accommodations uh, and so on. Uh -huh. Ya, yeah. so if for example there is some extra allowance yang boleh consider ibu-ibu bekerja ni, Ha. juga <laughs> setuju ni. juga bayar <laughs> sekali. juga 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 ke juga ke, tak, tak kisahlah kan. Hmm. That will be excellent. juga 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 ada juga anak juga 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 Oh hmm. jadi setiap kali prof ada outstation mungkin untuk uh, presentation ataupun meeting, hmm. ataupun uh, untuk uh, collect data di prof akan bawa uh, keluarga bersama Uh, if it's a day trip Biasanya saya tak bawa But if it's like Two or three days uh, Biasanya saya bawa Oh baguslah Prof Tapi saya memang sukalah Dengan cadangan Prof ni uh, Apa tu memberi uh, Allowance tambahan Kepada golongan Wanita yang bekerja Kerana sekiranya uh, Perlu outstation Jadi wanita tersebut Boleh membawa Keluarga bersama mereka Betul. Uh, Satu cadangan yang boleh Kita fikirkan bersama <laughs> Menurut pemahaman saya, bukan mudah untuk mendapat gelaran IR kerana perlu menepati syarat-syarat kelayakan yang ditetapkan. jadi mungkin Prof boleh kongsikan bagaimana proses untuk mendapat gelaran IR tu. Okey. untuk dapat IR ni basically you need industrial experience and especially for the researcher as well as academic the requirement is not like the industries. Kalau di industri ni basically you need to have a minimum of 3 years industrial experience but uh in the case of uh, academicians as well as researchers you need to have at least one year of industrial experience yeah. like uh, in my case uh i get my one year industrial experience by doing a uh, consultancy works with the industries uh, so that is where i gain my industrial knowledge a lot tapi sekarang ni di university uh, banyak juga university that they are giving uh, the lecturers like one year they can do like industrial attachment one year outside in the industries to give them uh, this industrial exposure. Ya. Mhm. Hmm. jadi aa, seperti ya, ya. yang aa, kepada penonton aa, di rumah seperti yang saya telah wawarkan tadi aa, Profesor Sarifah ini telah terlibat secara meluas dalam 18 projek 80, 80 maafkan saya 80 projek penyelidikan tu, aa, bernilai 7.54 juta ya dan 17 projek berasaskan industri untuk pelbagai syarikat dan agensi kerajaan dan telah melatih jurutera dari lebih daripada 200 syarikat dalam bidang reka bentuk dan pengurusan kejuruteraan lestari. Malah apa yang sangat membanggakan, beliau turut mempunyai lebih daripada 250 penerbitan dengan hash index 33 iaitu dalam Scopus. The Scale Spotlight Elsevier 2014 telah meletakkannya di tempat ke-9 antara senarai pakar global di bawah kecegapan, penukar haba, pemasangan dan reka bentuk dan di tempat kelima di bawah kecekapan pengoptimuan kos dan air. Jadi pencapaian yang sangat membanggakan ya prof. Jadi untuk pengetahuan anda penonton khususnya di rumah bukan mudah ya untuk uh, pihak Scopus ni untuk menerbitkan kajian kita kerana kita perlu menepati kriteria-kriteria yang tertentu dan dia mengambil masa 3 bulan dan ke atas untuk uh, pihak Scopus uh, menerbitkan penerbitan kita. Jadi prof dalam banyak-banyak projek uh, boleh prof kongsikan ai uh, projek penyelidikan yang paling prof banggakan setakat ini. Yang tidak dapat dilupakan. Uh. Okay, guys. Uh, I think uh, I have conducted a lot of uh, research with my team. Tapi saya rasa antara projek yang saya paling hargai adalah projek-projek yang selain daripada kita publish paper, we also have some research impact. So contohnya lah, uh, one of the projects that I have is on thermal energy recovery. Yeah, so mm -hmm. we publish a lot in this thermal energy recovery from various angle. Tapi sekarang ni, what we do is that kita buat a knowledge transfer. So what we do is uh, we convert this knowledge into software products. So, software products ni uh, kita nak hasilkan satu software yang boleh digunakan oleh lebih ramai jurutera di Malaysia dan di dunia. Dan software ni kita basically we insert all the technical um, knowledge from our research inside it. And the software can be used by the industries for example untuk mencari bagaimana nak uh, menjimatkan lagi tenaga di dalam uh, uh, bangunan mereka and so on. Yeah. So, I think uh, this is among the very uh near to my heart uh, research because uh we have converted it uh, not only as a research paper but also tried to convert it into a research product where it can benefit more people uh, as a whole yeah ah jadi prof juga merupakan uh, seorang co-founder untuk optimal system and engineering yang berhad optimus uh, Optimize maafkan saya ya jadi apakah antara perkhidmatan yang disediakan oleh syarikat ini Okay, uh, Optima System Engineering or Optimized uh -huh. is basically uh -huh. a spin-off company di bawah Universiti uh -huh. Teknologi Malaysia. So basically uh, like the products that I mentioned to you, uh, software products yang kami hasilkan di dalam research center, basically those are the software products that we commercialize uh, under this uh, spin-off company. So basically uh, the main uh, function of this spin-off company is to commercialize uh, the software that our research team has come up with. So selain daripada uh, we commercialize the software products uh, we mm -hmm. try to sell it to promote it to more industries uh, to make awareness on that kita mm -hmm. juga membuat banyak knowledge transfer seperti professional courses so we also try uh, not only uh, to promote software tapi kita pun ajar industri jurutera on how to reduce their energy resource consumptions uh, inside their buildings and companies yeah. mm -hmm. jadi Prof dari mana dapat inspirasi untuk menghasilkan penyelidikan yang memang mencabarlah kiranya bagi saya ni uh, idea tu memang I guess ha. it's um from talking to the industries uh, knowing the industries need. yeah so sebab bila so contohnya yeah, i did several projects uh, with the industries and then when we talk we see some of the problems as well as the needs from the industries mm -hmm. on like dari situ kita try to find means and ways macam mana kita boleh bantu untuk solve these issues by the industries so i guess that that is where most of our research ideas come Comes from yeah. Jadi, saya suka lah idea Prof. Uh, Prof. Uh, menjadikan uh, masalah itu sebagai salah satu penyelidikan Prof. Ha, bukan mudah eh sebenarnya kadang-kadang sesetengah individu tu bila dia, uh, tengok masalah tu dia anggap dia sebagai masalah tapi prof bila tengok masalah tu prof dapat idea ah ini penyelidikan seterusnya iaitu cara bagaimana untuk menyelesaikan masalah yang dihadapi oleh industri tersebut. Ah ha, tahniah prof sekali lagi pencapaian sang, uh, yang sangat sangat membanggakan. Uh, jadi prof ah uh, apa yang prof ingin capai dengan penyelidikan prof dalam dekad yang akan datang? kiranya Dr. Prof mempunyai kemampuan, kekuatan atau sumber daya untuk membasmi masalah dunia dengan menggunakan kaedah penyelidikan Prof. Masalah apakah yang Prof ingin selesaikan? Uh I guess uh, it will be how we can eradicate waste and emissions sebab as you see lah sekarang ni kita produce uh, a lot of waste ya yeah? kalau tengoklah food waste yang kita hasilkan setiap hari pun banyak. And contohnya, everything ada waste. Contohnya um, food packaging, so we so uh -huh. generate a lot of waste daripada kita punya everyday living, uh, daripada industri, uh, emissions, daripada transportation, uh, even in all parts of the human lives, everything yang kita manufacture memang certain percentage will become waste. Yeah? So uh -huh. if this waste kita tak mitigate, so imagine apa akan terjadi? Uh, kita punya landfill akan Um, makin, lama, makin penuh. and then all these ways akan datang, what will happen to our future generations yeah, with all the emissions, greenhouse gases and so on. So among of the things that uh, me and my team envision to help the world if it's possible is how we can try to eradicate this waste. Kalau first thing kita try to minimize, uh, and then from minimize kita try to convert this waste to wealth to resources. So that is the main goal of our research team. Kita cari all the possible oh. ways towards circular economy, towards how to minimize all these emissions and try to convert it to more useful resources. Yeah. Oh, jadi itu adalah antara penyelidikan yang menjadi impian yeah. <laughs> lah, untuk dijayakan uh, suatu masa nantilah. InsyaAllah allah gitu uh, ya. <laughs> Jadi Prof, apa nasihat yang Prof berikan kepada para penyelidik, terutamanya golongan wanita muda yang bercita-cita tinggi di Sarawak ataupun di Malaysia? Uh, I would say uh, to continue to pursue your passion, yeah? So if you have ideas, if you have passion, so So do do not give up. Yeah, try try your best. Uh, if you have goal, try your best to achieve your goals, to achieve your passions. And uh, sometimes kita ada limitation, especially for women, yeah, because we're talking about women in Asia. Like macam saya kata lah, work life balance, anak kecil tak ada orang jaga, mungkin kita tak ada maid, mungkin family jauh. So there are a lot of things and challenges as women. So do not give up. Uh, try to do within the limits that you can. Sometimes kejayaan tu mungkin kita tak boleh capai sekarang ni sebab mungkin anak kecil semua kita tak dapat nak fokus too much tapi insyaallah kadang-kadang kejayaan tu lambat sikit yeah. so hmm. bila anak dah besar sikit contohnya then you can focus so don't give up don't forget your dreams so try your best uh, to achieve all, all the goals that you have so i believe insyaallah semua orang ada kejayaan dalam diri mereka it's just that when it will be uh, to allah alam mungkin sekarang mungkin kemudian Ah, betul, betul satu perkongsian yang cukup bermakna daripada Prof ya. Satu kisah inspirasi kepada golongan wanita muda khususnya di Sarawak malah di Malaysia untuk menjadikan perkongsian Prof ni sebagai satu motivasi dan rujukan kepada kita semua. Jadi terima kasih sekali lagi Prof kerana sudi bersama kita dalam Sejahtera Asia. Diharapkan paparan perkongsian ini dapat membakar semangat anak-anak negeri Sarawak khususnya wanita untuk sedia dan berani menyahut cabaran dalam bidang kejuruteraan kimia sains dan teknologi. Jadi sekali lagi terima kasih prof. Eh, sehingga kita ya okey sehingga kita bertemu lagi dengan topik dan perkongsian yang menarik teruskan bersama kami dalam Sejatra Asia. Okey kembali bersama kami dalam Sejahtera Asia bersama saya Cikgu Azila dan Syasha. Tadi yang bertugas adalah kita punya Rakan Host yeah, uh, Sharon, Sharon. Uh, dan walaupun Sharon yang bertugas tadi ya bukan kami tak buat apa-apa dekat sini. Kita orang sibuk menyiram bunga dekat belakang kan, belakang belakang, <laughs> belakang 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 Syasha ni ada bunga kan. Ini <laughs> uh, basah dah ni ah ya, bunga sekejap tadi. Okey, apa yang dibincangkan tadi eh ya, Syah, kita yeah. dapat daripada uh, Prof tadi adalah tentang chemical engineering. Hmm. Be, apa ni kejuruteraan, kejuruteraan kimia, kimia. okey jadi kalau kejuruteraan kimia ni kalau orang biasa macam kita lah kita ingat kimia adalah tentang apa ni yang yang dalam TV selalu kan mm -mm. Oh, dia mm -mm. letak atul, dalam atul, tabung uji dia. apa semua tapi yang menarik tadi yang dapat saya catch lah ya dapat saya tangkap daripada itu adalah yeah. waste management pengurusan sisa apa nak sebut sisa pembuangan pun dalam bidang yang tersebut juga Dia ada ilmu baru untuk ha, kita betul. dan juga untuk penonton di rumah dan pada pagi ini. Dan bukan setakat saja Cikgu Azila tadi uh, Prof juga ada terdapat banyak pencapaian yang telah uh, beliau oh, capaikan ya. iaitu yang uh, uh, selain daripada projek-projek yang telah dilakukan beliau juga telah melatih jurutera-jurutera yang berada di dunia kita di Malaysia dan oh. khususnya di Sarawak ha, yang tu adalah menyebabkan uh, menjadi sebagai satu pembakar semangat kepada kita khususnya anak-anak Sarawak hmm. ya, dan Prof membuktikan wanita yeah. sangat hebat. Ya yeah, betul ha. itu itu memang saya setuju <laughs> tidak disangkal lagi. Okey, seterusnya topik yang kita akan bawa adalah berkenaan dengan penyakit encephalitis Jepun. Encephalitis Jepun. Ya, yeah, adakah ini okay. pertama sekali yang anda mendengar? Saya masa itu eh, saya sekolah lagi. Masa sekolah ha, lagi. Saya sekolah ha. masa. 50 tahun yang lalu. 50 tahun <tuk> yang, yang, yang lalu. Okey, mungkin uh, para penonton dekat rumah ada yang uh, apa benda encephalitis Jepun ni. ini? Ha, saya akan uh, memberi sedikit perkongsian mengenai penyakit ini iaitu ia merupakan jangkitan otak yang disebabkan oleh virus encephalitis Jepun yang disebarkan oleh nyamuk. Ha, tadi oh, kita ada okay. uh, bercerita tentang menyiram bunga kan? Ha, sekali uh -huh. ini kita nak... Um, menerangkan tentang uh, nyamuk ni uh, yang dijangkiti di Asia dan Pasifik Barat sebagai contohnya ada di Kemboja ada di China ada di Indonesia dan juga turut ada di Malaysia sebenarnya okay. Dan selain itu, di Malaysia, kes JE ini dilaporkan secara sporadik ataupun dikenali sebagai kes-kes terpencil. Tapi walau bagaimanapun, pada 19 Julai 2019, sebanyak 15 kes JE telah dilaporkan di negara ini dan membabitkan tiga kematian JE iaitu dua kes uh, di Sarawak dan satu kes di Perak. Jadi dengan itu, Sejahtera Asia telah menjemput seorang pegawai perubatan untuk mengupas topik ini iaitu Dr Saiful Rizwan bin Abdul Hadi. Apa khabar doktor sama datang? Selamat pagi. Ah terima kasih kerana meluangkan masa bersama kami ni. Jadi yeah. untuk soalan yang pertama doktor, boleh tak kongsikan kepada kami apa kawasan utama di mana penyakit JE ini sering didapati. Okay, terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan selamat pagi semua. Sebelum saya terus masuk ke JE ini, saya nak ceritakan ya. itu apakah encephalitis. Encephalitis seperti tersebutkan tadi, jangkitan otak yang boleh disebabkan bukan sekadar virus, boleh menjadikan dari bakteria, boleh daripada fungal dan juga pada parasit. Dan daripada virus sendiri, ada pelbagai virus yang bolehlah termasuklah JE uh, seperti virus herpes, polio, rabies, measles. Dan untuk uh, virus JE ini seperti telah disebutkan syar -syar tadi iaitu disebabkan oleh nyamuk. Dan selain nyamuk, uh, penyakit viral yang disebabkan nyamuk bukan setakat JE, boleh juga daripada dengue, zika uh, dan penyakit lain. Lah. Okay. Untuk JE sendiri, seperti sebut tadi, banyak di negara Asia. Specifically atau lebih spesifiknya Asia Timur dan Asia Selatan dan kawasan kita sendiri itu Asia Tenggara. Okey, seperti negara-negara telah sebutkan tadi. Okey, secara umumnya berdasarkan laporan WHO terdapat lebih kurang antara 60,000 hingga 70,000 kes setahun. Maksudnya kes sangat banyaklah di dunia ini hmm. dan mencatatkan sebanyak lebih kurang 10,000 kematian. Yeah? Okey, negara kita Asia secara umumnya negara tro, bersuhu panas lah tropik yeah. kan. Jadi uh, nyamuk ni sebab dia banyak nyamuk jadi nyamuk itu perlu hidup di kawasan-kawasan seperti inilah banyak dijumpai. Jadi lebih spesifik lagi kalau di Malaysia kita bersuhu panas dan lembap sepanjang tahun. Hmm. Jadi kes ni boleh berlaku bila-bila masa sepanjang tahun. Oh. Tetapi kes akan meningkat ketika musim hujan iaitu awal atau uh, hujan tu ketika musim monsunlah. Dan jika nak mudah ditempati ni tempat-tempat yang macam tempat takungan air lah seperti sawah padi, seperti kandang-kandang, di kolam, tempat-tempat yang air bertakung, tempat yang nyamuk suka membiak. Secara umumnya begitulah. Ya. Oh jadi dia banyak berlaku tu dia ada ada pusim yang ada air lah? Ya air bertakung, tempat yang nyamuk suka membiak. Hmm. Okay. Jadi selain daripada nyamuk, apa, apa yang kita dapat nampak tadi penyakit ini dalam English-nya, hmm. Japanese, macam mana sebut dia? Encephalitis. Ah, okay. JE lah. Orang -E. kita selalu lebih sinonim dengan kalau namanya JE kan. Yeah. JE ni, dia, kata tadi musim yang uh, senang dia nak membiak. Dan uh, kalau selain daripada nyamuk, dia nyamuk yang membawa kan, membawa daripada binatang lain dan dia yang menyakiti. Ada tak uh, haiwan lain, haiwan atau serangga lain kan, uh, yang yeah. menjadi host kepada penyakit ini, yang membawanya? Ya, yeah, untuk uh kita, sekarang kita masih tentang nyamuk ya. Yeah. Jadi pembawa utama atau vektor untuk penyakit JE ini lah nyamuk jenis culex. Dan culex ini ada sangat banyaklah spesies spesiesnya. Hmm. Tapi yang utama di Malaysia ini lah culex triteniourinkus, culex Gelidus, culex fascocephala dan ada lagi yang wujud di Malaysia tapi kurang kesnya seperti culex vishnui, pseudo vishnui dan biteniourinkus. Okey, jadi, nyamuk itu bukan host tapi dia sekadar vektor. Jadi, dia membawa penyakit daripada binatang yang terjangkiti iaitu hinze mm -mm. dan juga burung-burung uh, liar. Burung-burung liar ini, uh, burung yang suka di kawasan air juga lah. Contohnya, uh, kalau ikutkan dia macam dia panggil burung heron, burung egret. Tapi kalau di Sarawak ni yang yang lebih mudah dijumpai itu burung bangau. Mm -hmm. uh, jadi, kalau kawasan tu kita nampak burung bangau, uh, ada kemungkinan burung itu mungkin membawa virus juga. Tapi dia perlukan vektor iaitu nyamuk tersebut untuk memindahkan, dia gigit nyamuk tersebut dan digigit, uh, varian akan masuk ke dalam nyamuk tersebut dan nyamuk itu akan menggigit manusia mm -mm. dan manusia akan di, dijangkitilah dengan virus oh. itu. Begitu dia menjangkiti. Mm -mm. So dia daripada binatang lain, nyamuk ni dia gigit dulu binatang itu and then kalau dia menggigit manusia itu, itu yang menjadi masalahnya. Uh, JE itu menyakiti. Orang lah betul. Jadi apakah antara perubahan yang berlaku apabila dijangkiti oleh nyamuk ni di dalam badan dalam tempoh beberapa hari seseorang itu akan mungkin akan dijatuh sakit ke macam mana? Hmm. Ya. Um, manusia ini sebenarnya dia adalah dead end host jadi bermakna jika virus telah masuk ke manusia dia akan hmm. habis situ saja. Dia tidak akan menjangkiti manusia yang lain sebab dalam dalam badan manusia virus itu bila masuk dia tidak akan mereplikasi sebanyak yang atau secukupnya sehingga nyamuk yang gigit manusia itu akan menjangkiti orang lain dia hanya boleh daripada binatang contohnya kinze ialah amplifier host maksudnya virus itu akan membiarkan yang sangat banyak dalam tubuh badan tubuh kinze itu kemudian setiap kali nyamuk gigit dia boleh memindahkan ke haiwan lain biasanya antara Haiwan dah haiwan lah, hinze ataupun burung liar, dia pusing-pusing situ saja. Tapi bila ada manusia, kehadiran manusia Manusia itu boleh Terdedah dan sangat berisiko lah Tetapi sebenarnya Secara semula jadinya nyamuk ini dia bersifat zoophilic dia suka Menggigit binatang saja sebenarnya. Sebab itu jarang kita dengar kes manusia sebab dia sebenarnya suka menggigit binatang. Tapi mungkin jika Uh, tak banyak binatang situ hmm. dia masih dia merasa lapar dia akan menggigit manusia. Apa manusia. Hmm. Yeah. Yang, yang kita <coughs> belajar di sini hari ini dia yang yang kita takut adalah dia menggigit manusia. Oh. Tapi oh. dia okay. bukan saja menggigit manusia pun di kalangan binatang dan haiwan. Itu, ha, kan? Jadi, okay. dia, kiranya dia tak macam menjangkiti antara manusia dengan manusia, dia tak akan terjangkit lah? Ha, ya, ha. Ha, saya belum jawab soalan tadi. Ha, okay. Masa yang diperlukan ialah uh, antara lima hingga lima belas hari. Daripada ha, dia mula digigit dan timbul onset ataupun gejala timbul itu uh, lebih kurang dalam lima hingga lima belas hari, mm -hmm. baru dia akan timbul onset. Tetapi, ya kebanyakannya asimptomatik. Ah. Tidak ada gejala. Banyak tidak lagi ada yang gejala. Yang kita nak tahu lepas ni. Ya sebelum itu apa kata kita berehat pun kita berehat sebentar dan kita kembali semula kepada rancangan Sejahtera Asia bersama dengan kami sebelum selepas ini. Selepas ini. <laughs> okay. Break dulu. Terima kasih kerana telah memberi kesetiaan bersama kami Tersasul pula. Okey, hari ini topik yang kedua adalah mengenai encephalitis, encephalitis Jepun. Okey, untuk soalan kita sambung balik soalan tadi doktor. Apakah antara simptom-simptom yang boleh dihidapi oleh dari penyakit ini? Okey, seperti saya kata tadi, kebanyakan kes adalah asimptomatik iaitu tidak menunjukkan sebarang gejala. Hanya kurang dari 1% sebenarnya yang menunjukkan gejala. Kalau dianggarkan 1 daripada 250 pesakit iaitu 0.4% saja yang akan menunjukkan gejala. Dan gejalanya boleh daripada dia ada spektrum lah, daripada sangat ringan kepada yang sangat teruk lah. Yang paling ringan mungkin dia ada cuma demam-demam yang low grade ataupun dia ada... Sakit kepala ringan lah. Kemudian dia boleh menjadi uh, demam menggigil, uh, lemah lemah badan, ada loya muntah, mm -hmm. ada mungkin ada ciri birit dan boleh sampai lebih teruk lagi seperti ada bila dia masuk ke uh, sebab seperti jantung otak kan. Jadi bila sampai ke otak dia akan mengganggu sistem saraf, neurologi. Kalau kanak-kanak mungkin boleh jadi sawan, yang paling yang paling sering sawan dua tiga kes boleh jadi sawan, uh, mungkin ada kelemahan anggota badan, uh, koma dan akhirnya boleh meninggal dunia. Mm. Ada case kes, kebanyakan case es Ya, tidak eh, berkejala, tak tak lah, tak berkejala ya, tak lah. Nampak. Jadi kalau macam ni ya doktor ya, macam mana kita nak diagnose yang pesakit ini ada GE? Hmm. Ya. ada jangkiti. Secara umumnya kalau kita tengok virus infection pada awalnya semuanya lebih kurang sama, demam, tak hmm. sedap, sedap badan, mungkin ada flu. Hmm. Tapi kalau kita nak diagnose biasanya kalau kalau patient tu pergi ke klinik, pesakit tu pergi klinik, doktor akan bertanyakan soalan semua kan. jadi kalau dia ada semua simptom-simptom tu memang dia kata kita kata okey ni mungkin viral infection. Tapi kita tengok juga apa yang uh, dia punya latar belakang dia mungkin kalau dia kata dia uh, pernah di, pernah digigit anjing kan kita takut, takut rabies hmm. bila ada simptom uh, saraf tadi kan. Uh, tapi kalau dia kata mungkin dia kerja di ladang hinze seperti tadi uh, dan kita boleh suspect uh, mungkin dia kena JE sebab biasanya JE ni hanya untuk diberi vaksin tu hanya pada tu kanak-kanak. jadi kalau pesakit yang dah dewasa dia tidak sempat terima vaksin kecuali dia ada minta lah dengan sebab dia kerja di ladang kawasan berisiko seperti ladang kita tadi. Dan pesakit ini akan dibawa ke hospital dan kita akan buat test ujian serologi iaitu darah. kita akan cari cuba kalau badan sudah ada membentuk antibodi makanya dia pernah dijangkiti. Uh, itu kalau darah kita akan buat test sekali dan kita akan buat confirmation test sekali lagi. Uh, baru dia akan uh, notify ataupun notifikasi kepada pejabat kesihatan da da bahagian dan akan kita bagi kita akan melakukan siasatan lapangan. Lah. Yeah. Uh, kalau dari segi lain, kalau dia ada simptom-simptom ha, uh, neurologi saraf, dia akan membuat uh, lumba pangcir di tulang belakang ni ambil cecair cerebrospinal fluid. Sama juga kita akan cari antibodi dah wujud atau tidak dalam badan pesakit tersebut. Within dalam masa 4 hari selepas onset dah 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 keluar ada antibodi hmm. dalam badan manusia ni. Kalau darah mungkin dalam satu minggu dia boleh detect ada antibodi. So maksudnya dia pernah dijangkiti dan kita boleh mengkonfirmkan hmm. bahawa dia telah dijangkiti oleh Japanese encephalitis hmm. Begitulah antara rawatan yang dilakukan iaitu yang pertama adalah melalui test darah ya doktor dan yang kedua adalah uh, ambil cecair dekat bahagian tulang, tulang belakang. belakang. Okey. Yeah. Kalau uh, bagaimana seseorang tu boleh mengurangkan uh, risiko dijangkiti JE ini? Mungkin ada beberapa pencegahan yang boleh dilakukan. Okey, pertama sekali kita tahu dia disebabkan oleh nyamuk Ulex. Okay. Uh, jadi untuk mencegahnya pertama sekali kita perlu elak digigit nyamuk lah. Uh, seperti ini kita memakai repellent, kita memakai kalau kita di luar kita memakai uh, tangan apa long sleeve, seluar panjang. Kalau kita di pekerja ladang kinzi itu Pakai face shield, pakai apron, pakai sarung tangan, pakai boot. Ha, lengkaplah semua itu. Um, kalau di rumah, kita ada pasang mosquito net. Mm -hmm. ha, kita, kita ada semburan nyamuk aerosol dalam rumah. Yeah. Kita kekal dalam rumah bila masuk waktu dia aktif menggigit iaitu dari pukul 6 petang sampai ke awal pagilah hmm. kita mengelak digigit nyamuk dahulu kemudian seperti sama juga seperti nyamuk aedes kita kita musnahkan tempat pembiakan mereka hmm. ni hmm. kita kena musnahkan kalau di sekitar dulu. rumah kita buang semua tempat-tempat takungan air tapi kalau nyamuk kulit ni dia berbeza dengan denggi dia aedes dia suka membiak di kawasan yang kotor okay. dia tak dia tak memilih kalau nyamuk aedes dia memilih tempat yang jernih tak bertakung dan tak ada gangguan lah. Tapi kalau nyepik dia boleh di mana saja. Sebab tu dia boleh buat di kawalan luar dia lebih susah kawalan, dia lebih susah lah sebenarnya. Sebab dia boleh membiak di tempat-tempat natural breeding site lah. Di kolam-kolam di luar semua dia boleh. Ah sebab itu di akan kandang kolam semua dia boleh membiak lah Jadi itu adalah salah satu pencegahan yang boleh kita lakukan. Dan tadi doktor ada uh, menyentuh berkenaan dengan vaksin. Jadi saya tertarik sebenarnya. Jadi uh, kita dah tahu siapa yang layak itu kanak-kanak dan uh, nak tahulah berapa lama JE ni boleh bertahan. Okey, bila kita bercakap tentang vaksin vaksin ya. Mm hmm. JE uh, ini kita dah ada vaksin uh, dalam jadual imunisasi kebangsaan iaitu kita akan beri kepada kanak-kanak yang berusia 9 bulan untuk dos pertama dan dos kedua ialah setahun selepas itu ataupun 12 bulan selepas itu iaitu 9 tambah 12 21 bulan. Jadi dos pertama pada 9 bulan, dos kedua pada 21 bulan. Uh, dan kalau bila, bila berlaku uh, kes tadi kan kita ada tim kesihatan awam akan melakukan siasatan lapangan yeah. uh, kita akan buat bancian kita akan cek dari sejauh 2 km daripada kawasan tu rumah ke rumah cari mana kanak-kanak yang -kanak, berusia 15 tahun ke bawah yang belum minum vaksin, kita akan beri vaksin. Ha, jadi tapi untuk dewasa tak beri sebab JE ini dia hanya efek yang teruk tu lebih kepada kanak-kanak. Jadi kalau hmm. sudah dewasa macam tadilah less than 5% dan gejala ringan ha, tapi yang tidak bernasib baik tu memang akan progresslah. lah. Ha, tapi vaksin ini memang kita khaskan kepada kanak-kanak. Tak -kanak. -kanak. Dia, dia melindungi kanak-kanak itu sebab kesan dia lebih teruk seperti yang dia tidak boleh dia tidak boleh belajar, mungkin dia tidak boleh berjalan bila hmm. ada kesan ke otak itu. Jadi kita perlu melindungi kalau anak-anak ini dan mereka yang akan terima dua dos vaksin uh, imojaf lah nama dia. Ah, ha, begitulah uh, pesanan dan juga info-info uh, yang doktor bagi tahu kita apakah uh, kebaikan vaksin yang boleh hmm. diberikan kepada anak-anak ini sebenarnya dan juga ini merupakan perkara yang kita perlu peka sebenarnya sebab ini menjadi boleh menjadi sesuatu yang serius sebab boleh menyebabkan kecacatan otak dan juga kematian dan sebelum itu kami nak mengucapkan terima kasih kepada doktor ya, kerana kasih sudi doktor, meluangkan sama -sama. hari uh, memberi info kepada kami semua ni hmm, ha. banyak kita belajar pada hari ini dan ya. kita juga dah tahu ya, dia punya gejala macam mana diagnosis macam mana ya, betul. dan kanak-kanak sangat penting dan dititik beratkan eh ya, untuk kita lindungi. Yeah. Jadi uh, itu saja untuk segmen kita yang uh, yang inilah ah, yeah. terakhir. Ya. Yeah. Ya. Dan sebelum itu kita rehat sebentar dan kembali eh, bersama. Tak, tak. Kita, ha? tak kita tak kita ha, tak rehat. tak rehat. Tak rehat sebab uh, kita dah ke penghujung rancangan. Ya. Yeah. Iya yeah, kan ni. Ha. Belumlah oh, belum. Kita rehat dulu. Eh. eh. <laughs> Okey, tak tak nak balik tak sabar ini. ni. nak balik. Relax ya dulu. Oh, wow. <laughs> Okey, okay. sebelum tu kita... Kita relax dahulu, yeah. rehat dahulu. ya Kita ikhlas dahulu. Okey, okay. okay. kembali bersama kami dalam Di Sejahtera Asia, Asia selepas ini. Ya, kembali lagi bersama ya, kami di Sejahtera Asia. Kami. Sebenarnya iklan baru beberapa minit tadi tak cukup sebenarnya. Kita gelak sampai. <laughs> dan ada orang tu muka dia merah padam. <laughs> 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 tiba-tiba jadi panas muka. pula. <laughs> dia nak balik awal. <laughs> <laughs> Okeh. Okay. Ah uh, Syah, okey okey. Apa apa kita dah belajar hari ini tadi eh. Ya? Okay. First tadi adalah tentang chemical engineering ya, bersama dengan tentang. Prof tadi kan ya. dan eh, sangat menarik. Ya, yeah, uh, uh, chemical engineering dan membuka mata kita, yeah, memberi ilmu kepada kita bahawanya ada orang kita ya yeah. yeah, dan wanita pula tu yeah. uh, dan sangat aktif dan menjadi saintis, saintislah kan? Uh, saintis dalam bidang chemical engineering. Dan yang kedua tadi saya nampak nampak Nisha banyak sangat ambil nota tadi ha. Ya. Yeah, saya semangat ha, apa, sebenarnya. Apa kita. nak bagi uh, apa pe, macam mana kita nak cakap? kita nak bagi Ha dia nak break nak... awal sebenarnya <laughs> Tak kita nak bagi tahu dan menguar-uarkan kepada penonton dekat rumah sana bahawa pencegahan perlu dilakukan untuk mengelakkan berlakunya JE uh, ni tadi. Ha hmm. salah satunya adalah uh, menggunakan spray ha psst, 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 ke tepi oh, rumah tu ha. Pakai bunuh nyamuk. Ha, ya? ha pakai ha, bunuh okay. nyamuk. <laughs> Lepas tu jika ada berkelapangan selepas ini uh, selepas menonton Sejahtera Asia uh, bolehlah uh, pergi dekat laman uh, laman halaman tu hmm. bolehlah uh, start Buangkan ha, segala apa yang Tempat ya, pembiakan ini memang ha. kita mesti ambil Betul? kisah dalam kadar yang tinggi lah. okay. Banyak kita belajar hari ini Banyak kita dapat hari saya ini Saya sangat... harap ini perkongsian-perkongsian hmm. yang kita kongsikan pada hari ini Menjadikan permulaan yang baik pada ya. semua yang menonton kita pada pagi ini Dan daripada Betul. saya Azila dan Saya Syasha Denzlin <laughs> Apa kita nak cakap ni? Tagline kita. Dari inspirasi. Dari inspirasi. Kami cetuskan inovasi. inovasi. Terima kasih.